Walau hanya sepatah ia mampu menaikkan semangat, mereka bukan biasa-biasa, tapi semangat mereka benar-benar luar biasa. Mereka pasukan sorak rasmi Malaysia. Malaysia boleh. Semangat yang sering dilaung-laungkan merentas masa. Segalanya demi pasukan tercinta menjuarai apa sahaja pertandingan, baik dalam maupun di pentas antarabangsa. Benar kata orang, bersatu teguh bercerai roboh. Dan jika sama-sama melaungkan ungkapan keramat Malaysia boleh, semangat untuk beradu tenaga terus memuncak. Pasukan sorak rasmi atlet negara, walaupun baru menginjak usia 6 tahun penubuhannya, tim Malaysia sudah pun melaungkan semangat ke serata dunia. Di sinilah 1,000 peserta bertungkus lumus berlatih, berganding bahu mewujudkan kesepakatan dalam misi menyemarakkan semangat atlet di venue-venue pertandingan. Menurut Naib Chancellor Universiti Putra Malaysia UPM, ramai yang teruja untuk menganggotai pasukan sorak ini sebagai bukti kesetiaan menyatakan sokongan sehingga titisan peluh yang terakhir. Pelajar-pelajar UPM memang kita sentiasa meminta mereka untuk terlibat sama dalam program-program volunteerism. Ini adalah satu cara untuk memastikan mereka ni dapat bersama-sama dengan komuniti dan apa-apa aktiviti yang berkaitan. Dan yang paling mustahak untuk volunteerism ni, dia akan membantukan pelajar untuk bekerjasama, team spirit. Itu yang kita nak. Jadi bila mereka bersama-sama membuat kerja-kerja volunteerism, mereka tak kira sama ada mereka ni daripada bangsa Melayu, India, Cina ataupun apa agama, mereka akan bersatu. Rutin di bilik kuliah tidak dipinggirkan. Sekalipun jadual yang padat, komitmen mereka terus diberikan sepenuh keringat. Inisiatif saya, saya akan pergi bertanya rakan-rakan saya untuk membuat study group untuk cover yang saya miss punya kelas. Dan juga boleh tanya lecturer untuk solve yang problem saya tak tahu. Bila kita orang terpilih untuk menjadi chancellor untuk Team Malaysia, memanglah ada problem sikit sebab kita orang ni pelajar asasi, jadi kita orang ada 2 semester je untuk tamatkan pengajian ni. Jadi jadual kita orang mampet lah. So kita orang dengan member-member buatlah jadual untuk bila latihan, bila untuk sadi. Jadi kalau malam-malam tu biasanya ada latihan pukul 8:30 sampai pukul 10. Jadi kita orang akan sadi masa petang lepas habis belajar. Jadi memang penat sikit tapi tak apa, kita orang perban. Selama tempoh saya menjadi seorang chanter, saya terpaksa mengorbankan banyak masa saya untuk pergi ke latihan sorak. Tetapi ini tidak menjadi satu alasan untuk saya ketinggalan dalam pelajaran. Selepas datang daripada latihan, saya stay up until lewat malam untuk belajar, dan kalau ketinggalan apa-apa pelajaran, saya akan meminta kepada rakan-rakan saya yang tidak menjadi chanters untuk belajar apa yang telah ketinggalan.
sibuk bersorak bukan alasan mereka meminggirkan pelajaran. Kebijaksanaan membahagikan masa, menyeimbangkan antara pembelajaran dan latihan menjadikan ahli pasukan sorak benar-benar menghargai masa. Di sinilah mereka berhimpun dan membentuk platform menyemai semangat patriotisme kita juara. Walau berkorban masa dan juga tenaga, mereka terus komited menyumbang suara agar atlet tidak putus asa dan berjuang habis-habisan. Lebih 1,000 peserta ini akan dibahagikan di 111 venue pertandingan. Telekom Malaysia selaku penaja rasmi Kuala Lumpur 2017 merasakan ini peluang terbaik untuk menzahirkan semangat serta kawan di bawah slogan Bangkit Bersama. Okay, memang banyak acara dan kita ada lebih kurang 1,000 supporter dan 1,000 lebih. Boleh katakan lebih daripada 1,000 sebab kita juga mendapat sokongan daripada rakyat Malaysia lain dalam laman sosial. So, apa yang kita lakukan adalah kita atur secara terperinci. Seperti mana sekiranya macam bola sepak, kapasiti adalah besar. So, kita banyakkan pelibatan supporter dari segi bola sepak. Dan begitu juga suka-suka sebenarnya mengikut aturan kita adalah mengikut kapasiti seat ataupun stadium ataupun dekat kawasan-kawasan lokasi perlawanan atau acara. Menang atau kalah, bangkit bersama dan bermain demi negara kita. Dan we as chanters are always there to support you until the last minute. Hashtag bangkit bersama. Do your best. Korang dah praktis semua, korang dah buat yang terbaik. Jangan risau. Kalau korang jatuh pun, kita orang akan support dari belakang. Hashtag bangkit bersama. Do all the best. Fighting, fighting, fighting. Team Malaysia sentiasa akan bersama anda. Hashtag bangkit bersama. Team Malaysia selaku pasukan sorak rasmi atlet negara akan sentiasa memberi sokongan padu kepada atlet-atlet yang akan bertanding di KL 2017. Malaysia! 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 Jom kita sama-sama bangkit bersama menyokong atlet negara. Tunjukkan belang demi Kuala Lumpur 2017. Afif Farhan untuk One News.